Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua pelayar Malaysia Gazette yang sentiasa ternanti-nantikan Skop MG. Apatah lagi kami berkampung di Sabah, negeri di bawah bayu bersempena dengan pilihan raya negeri Sabah kali ke-17 kami di skop MG sentiasa mencari-cari calon yang bertanding untuk kita dekati mereka, kita tanyakan bagaimana mungkin manifesto mereka, kita tanyakan mungkin apakah aspirasi dan mungkin Apakah kekangan-kekangan sepanjang berkempen? Kita tahu, kita lihat prestasi setiap calon memandangkan 73 kerusi Dewan Undangan Negeri ini menjadi taruhan kepada mereka yang bertanding. Jadi kali ini kita akan bersama dengan orang muda yang mewakili barisan nasional. Kita tahu sebenarnya BN pernah ditolak di Sabah ini ketika era kekalahan mereka dan bagaimana kebangkitan ini mungkin boleh berlaku kita akan bersama dengan calon Barisan Nasional Don N13 Pantai Dalit iaitu saudara Alfian Sambas. Sebelum kita bersama beliau, kita melihat sedikit jumlah pemilih di sini 26346 orang yang akan keluar mengundi pada 29 November nanti. Apakah kekuatan BN, apakah mungkin kekuatan panel saya ini sendiri untuk menawan uh, hati pengundi-pengundi di Pantai Dalit. Kita bersama dengan calon barisan Nasional. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Haslina. Terima kasih sudi menerima kunjungan kami. Kita kejar calon ini walaupun kami tahu jadual saudara sangat-sangat ya, sangat ya, padat. Ya, tapi untuk Malaysia Gazette, insyaAllah. Alhamdulillah. Terima kasih. Dan di sini sebenarnya kepada pelayar bukan tiga penjuru, bukan empat penjuru tetapi kita ada tujuh, tujuh. penjuru tujuh. yang akan cuba uh, mengambil hati, menawan hati pengundi-pengundi di sini. Dan kalau dilihat Alfian merupakan calon nombor tujuh. Tujuh. Ya, tujuhnya bagaimana? Tangan kiri ya? Dato tujuh. Tujuh. Baik, kepada pelayar, paling penting selalu saya ingatkan anda perlu anda wajib untuk like, untuk share, untuk subscribe, untuk follow. Paling penting sebenarnya share kerana ini merupakan titik penting kepada pengundi-pengundi di Sabah khususnya untuk keluar mengundi kerana jawapan daripada panel-panel saya boleh menjadi penentu kepada fikiran anda nanti. Baik, di awal ini Alfian bagaimana... Uh, kita tahu Pantai Dalit ini penyandangnya siapa, iaitu Datuk Jasni. Kita melihat uh, bagaimana GRS uh, me, menawan ataupun beliau bertanding di tiket BN dan keluar. Adakah anda melihat lima tahun ini Pantai Dalit ini sudah membangun ada perubahan bagaimana? Okey. Oh. Uh, uh, first question pun sudah <laughs> sudah agak ni. So, uh, <coughs> hai nama saya Alfian. Ya. Yeah. Uh, calon barisan nasional, mm -hmm. uh, calon nombor tujuh N13 Pantai Dalit. Okey, untuk menjawab soalan tu Azlina, saya rasa uh, tanpa perjudis lah, yeah. tanpa perjudis dan uh, untuk bersikap adil. Mm -hmm. Ada dua kategori perubahan bagi saya. Pertama, perubahan dari segi optik. Uh, mm -hmm. Seorang YB itu, expectation uh, rakyat ialah berani uh, mungkin kita lihat dari segi uh, prasarana, hmm. kemudahan jalan raya. So bagi saya sebagaimana mana mana YB di seluruh Sabah ataupun di seluruh Malaysia uh, dengan uh, tugasan sebagai uh, hakikinya YB itu sudah pasti sudah memiliki kelebihan dari segi <coughs> peruntukan dana politik. Yeah. Jadi bagi saya perubahan kalau sekadar untuk uh, turap jalan, hmm. sekadar buat jambatan kayu sekadar untuk ah uh, ialah bagi bantuan uh, perumahan rakyat that one is expected. Mana-mana YB saya rasa tidak kira ha semalam YB hari ini dan hari esok mm -hmm. benda tu sebenarnya uh, expected. Nothing new, nothing nothing yang uh, apa orang cakap uh, berbeza mm -hmm. daripada zaman dulu hingga sekarang. Itu perubahan yang pertama. So bagi saya uh, untuk itu ya yeah, kita ada perubahan ongoing. Cuma bagi saya Uh, mewakili anak muda terutamanya kami sebagai anak muda inilah uh, uh, suara anak muda dan suara rakyat sebenarnya khususnya di Pantai Delit ingin melihat perubahan dari segi uh, pelbagai sudut antaranya dari segi uh, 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 sebagaimana uh, bagaimana perubahan uh, akses terutamanya anak muda dalam kemudahan uh, pendidikan dari segi pembangunan. Uh, Uh, sumber manusia yang ini peluang pekerjaan. Saya rasa sudut-sudut ini perlu uh, buat masa ini perlu diperbaiki. Uh, so sebagai wakil rakyat, sebagai yang berhormat, uh, ini area of concern uh, di semua tempat, di seluruh Sabah, uh, khususnya di Pantai Dalit. Antara contoh yang lain, uh, perubahan bagi saya dari segi tatbir urus, komunikasi dari petadbiran daerah, pentadbiran DUN, yang uh, dibawa uh, komunikasinya uh, ke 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 akar umbi ke rakyat. Hmm. Saya rasa itu juga perlu diperbaiki. So un untuk jawapan saya uh, untuk area yang kedua perlu diperbaiki. Baik, saya sengaja sebenarnya bertanya terus kepada soalan ini kerana beliau merupakan calon underdog dan beliau akan uh, bertanding ataupun ber, uh, ber, berlawan ataupun menawan hati pengundi kerana calon-calon yang lain adalah heavyweight. Betul. Dan sengaja saya tanyakan soalan itu di awal ini, ternyata beliau sudah bersedia sebenarnya berhadapan dengan masyarakat, berhadapan dengan pengundi dan tahu sebenarnya syalah, apa syalah. masalah masalah di sini. Dan kita melihat sebenarnya saya suka dengan jawapan anda pendek ini perlu berterusan tetapi perlu diberikan juga kepada uh, mungkin sesuatu ataupun parti yang betul-betul boleh buat kerja. Kita melihat um, saya katakan tadi bagaimana uh, kebanyakan anak muda ya Alfian apabila parti kalah dia cuba mencari tapak yang baru, mungkin oh, yes. mencari parti yang boleh membawa kebahagiaan mungkin uh. kepada diri mereka. Tetapi anda kekal, anda mencari dan setia bersama dengan barisan nasional ketika parti itu tiada apa-apa. So, yes, saya cuba cakap sabar, tiada apa-apa. Kenapa? Okay, uh, jujurnya tipulah kalau saya hati tidak terusik hmm. melihat uh, saudara Mara terutamanya saudara terdekat hmm. ketika itu melihat rakan-rakan seperjuangan Uh, telah berhijrah. Uh, penghijrahan itu saya hormati, Insya Allah hingga hari ini saya hormati seikhlasnya uh, penghijrahan tersebut. Tapi uh, bila saya tanya diri saya sendiri, ramai juga yang mengajak, ramai juga yang cuba membawa. Bagi saya satu soalan yang perlu saya jawab sebelum saya membuat keputusan, apa salah pati ni sama-sama saya? Bagi saya. Di awal penglibatan saya dalam politik sebenarnya bila saya sebenarnya saya tidak sengaja termasuk dalam AMNO ni sebenarnya pada mulanya saya cuma casual politician lah yang uh. uh, ac acah-acah nak berpolitik pada permulaannya. Uh -huh. Tapi lama-lama barulah saya sedar pada hari saya uh, mencari keputusan itu, mencari jawapan pada hari itu, uh -huh. rupanya saya melihat bahawa roh AMNO tu sudah start masuk dalam jiwa saya tidak salah parti ini apapun terhadap saya. Malah saya walaupun baru berumur 45 tahun, saya boleh uh, menjawab kepada diri saya saya ialah uh, living person yang berumur 45 uh, 45 tahun yang banyak dibantu dari kecil uh, dengan uh, apa bantuan-bantuan kerajaan terutamanya kerajaan yang terdahulu. Hmm. Betul ada yang cakap itu tanggungjawab semua pati-pati kerajaan kalau ditakdirkan dulu-dulu tu pun takdir dia uh, pati lain uh, mungkin uh, jawapan saya hari ini berbeza hmm. tapi bagi saya saya lebih bersikap adil ketika itu pada waktu itu 45 tahun yang lalu sampai ke hari ini peluang saya belajar peluang saya keluar daripada kampung untuk sambung pelajaran peluang saya meneruskan kehidupan so, hari-hari uh, dengan kelebihan kemudahan hmm. bantuan yang t, uh, tidak putus-putus, saya rasa saya, saya perlu uh, bersikap adil. Betul cakap Barisan Nasional ataupun AMNO ketika itu ramai cakap uh, uh, terlalu banyak isu, uh, terutamanya isu kepimpinan. Tapi uh, hikmahnya pasca 2018 tu uh, ramai yang telah meninggalkan, ramai pemimpin-pemimpin besar ketika itu telah meninggalkan mm -hmm. uh, kami. Yeah. Uh, hikmah di sebalik kejadian maka anak-anak uh, muda yang masih bertahan walaupun berat uh, berpolitik ataupun terlibat dalam politik di pihak pembangkang, uh, saya rasa itu amat uh, mengajar dan membenda membenda uh, jati diri kami hmm. uh, ketika itu perit untuk dilalui tapi alhamdulillah hari demi hari uh, dengan berkat sabar apa semua niat baik-baik uh, rasanya. Alhamdulillah sampai ke hari ini juga insyaAllah. Kita melihat Barisan Nasional juga antara parti yang berani membuat perubahan meletakkan calon-calon muda, calon-calon baru, wajah-wajah baru. Anda berusia 45 tahun, masih muda, saya tak boleh cakap tu sebab saya pun dalam lingkungan usia yang sama, nanti terkena diri sendiri tapi kita melihat ini keberanian. Tapi saya nak bertanya apakah mungkin kelebihan yang anda rasakan ada pada diri anda hingga diletakkan sebagai calon mewakili mungkin anda adalah middle boleh mewakili anak muda dan juga boleh cater uh, bagi mereka yang sudah berusia dan sebagainya. Uh, jawapan saya lebih kepada pertama kenapa dipilih oleh parti tu itu, itu uh, bagi saya Uh, Sini tanggungjawab yang sangat besar. Uh, tanggungjawab ya. yang besar, dan uh, kenapa dipilih itu terpulang kepada pucuk pimpinan. Sebenarnya ramai uh, pemimpin-pemimpin muda di AMNO ni, khususnya AMNO Tuaran, ramai yang berkelayakan. Ramai, maksudnya Alhamdulillah uh, kepimpinan baru dalam AMNO uh, Tuaran hmm. dan seluruh Sabah sebenarnya kita tidak ketanusan kepimpinan. Tapi uh, bagi saya uh, selaku yang dipertanggungjawabkan hmm. untuk mengangkat. Panji-panji Barisan Nasional di N13 ini, uh -huh. saya rasa kenapa saya dipilih tu uh, mungkin uh, penilaian lah uh -huh. terhadap uh, ger apa ni penglibatan saya terhadap masyarakat mungkin uh -huh. sebab uh, hanya kepimpinan yang tahu. Uh, tapi apapun uh, siapapun bagi saya saya harus memuji saya menggunakan ruang ini untuk memuji uh, kepimpinan. AMNO dan juga Barisan Nasional uh -huh. buat pertama kalinya saya sendiri uh, perlu memberikan uh, standing ovation kepada uh, Presiden uh -huh. Datuk Seri Zahid Hamidi dan juga uh, Datuk Seri Bung Mokhtar Adin hmm. kerana cerita uh, peremajaan parti ini sudah kami dengar anak muda ini sudah dengar dalam parti AMNO ni lebih 10 tahun yang lalu tapi tidak pernah siapa-siapa uh, pun Yang berani untuk membuat keputusan yang begitu mutlak terhadap isu perubahan pati tapi buat pertama kali bila kali ini dalam PRN 17, uh, kata di kota kepimpinan berani untuk berubah hmm. atas dasar uh, apa orang bilang untuk mengangkat suara perubahan hmm. yang uh, mungkin di pihak kepimpinan lihat perlu dibawa. Uh, suaranya daripada uh, kepimpinan yang baru. Hmm. Ya, maka kita lihat 80% muka baru, mm -hmm. 80% muka baru dan anak muda dibawa ditampilkan mm -hmm. berisiko sebenarnya yeah. tapi uh, inilah membuktikan kita uh, Barisan Nasional dan AMNO ingin menunjukkan memberikan mesej yang amat besar kepada seluruh rakyat Sabah, seluruh pengundi di luar sana. Mm -hmm. Selalu kita dengar laungan Perlu perubahan. Selalu kita dengar rakyat cakap Sabah perlu berubah. Maka Amnuan uh, dan juga Barisan Nasional pada hari ini sudah berani membuat keputusan untuk menampilkan perubahan barisan calon, menampilkan harapan baru terhadap uh, menamakan anak-anak uh, uh, muda dan mengharapkan anak-anak muda dan barisan kepimpinan baru ini uh -huh. boleh memberi uh, kepimpinan buah fikiran, cara yang lebih kreatif, cara yang lebih terampil. Uh, untuk dipersembahkan kepada seluruh rakyat Sabah. Sejauh mana harapan anda melihat kepada satu uh, sikap keterbukaan BN itu sendiri meletakkan calon-calon atau wajah baru. Kita melihat kalau kembali kepada PRN yang lalu, majoriti di sini adalah 3794 undi yang dimenangi oleh uh, Datuk Jasni itu. Uh, bagaimana mungkin kita boleh uh, lihat walaupun di sini mungkin Uh, dulu kerusi itu dikatakan kerusi tradisi kepada barisan nasional. Tetapi dengan uh, tujuh uh, lawan ini, tujuh penjuru ini, ia agak, su agak sukar untuk anda menempatkan diri. Bagaimana? Okey, uh, mungkin saya ingin betulkan yeah. uh, terhadap uh, nombor tersebut. 3,794 tu lina aslina uh, ialah majoriti. Majoriti betul. Uh, uh, apa ini? yang menang ketika itu mendapat undi 6868 so majoritinya 3794 uh, terhadap lawan-lawan yang lainlah so saya melihat okay, untuk rekod uh, nombor atau jumlah pengundi ini ketika itu ialah 15000 lebih-lebih mm. uh, tahun 2020 dan pada hari ini Pengundi nya sudah ter, uh, ter, ramai, ya? melangkaui 26,446 hmm. uh, kurang uh, 36. Yeah. Pertambahan hampir 11,000. Okey. Secara uh, kita bedah sedikit nombor ini. Daripada 26,000 ini hampir 17,000 pengundi muda. Okey. 17,000 pengundi muda dan daripada pengundi muda ini 14 ribu pengundi yang tidak memiliki mana-mana uh, keahlian partai, maksudnya hmm, atas pagar, maksudnya, uh, tid, uh, atas pagar. Hmm. ataupun golongan yang mungkin tidak terlibat secara langsung dalam politik. Maka dengan itu bagi saya perlunya dengan keputusan yang mutlak 80 ini adalah satu strategi ataupun satu cara uh, menggambarkan keikhlasan barisan nasional ini perlu berubah, yeah. sebab. Uh, Uh, seperti yang saya katakan tadi, bukan saja Barisan Nasional ataupun AMNO, mm -hmm. kebanyakan parti di luar sana sering bercakap pasal uh, apa uh, untuk uh, uh, pembaruan hmm. peremajaan parti yeah. atau uh, ingin mengambil hati anak muda, tetapi uh, tidak berani untuk mm -hmm. uh, menampilkan keputusan yang betul-betul mutlak uh, bila tiba setiap kali Pilihan Raya. Mm -hmm. Maka Uh, menjawab soalan uh, tadi saya rasa kali ini pola pola tersebut yeah. adalah sangat penting maka siri uh, siri gerakan saya siri uh, apa orang uh, orang cakap uh, berkempen saya benar-benar uh, uh, melihat kepada uh, sentuhan terhadap golongan-golongan uh, ini yeah. uh, tapi yang pasti yang muda kita santuni mm -hmm. yang tua kita hormati itu itulah yang saya cuba gambarkanlah sebagai siri untuk uh, meneruskan uh, pelayaran saya kali ini uh, kempen saya kali ini Bagaimana anda melihat saingan anda enam lagi itu uh, Saya menghormati semua uh, apa calon-calon uh, uh -huh. uh, saya kenal baik kepada uh, terhadap semua enam calon masing-masing uh -huh. mempunyai apa orang bilang masing-masing mempunyai kelebihan uh -huh. Menampilkan strategi yang baik. Uh -huh. uh, uh, sebab itulah bila bermulanya selepas penama, uh, penamaan calon, uh -huh. uh, saya, saya mengucapkan uh, apa orang cakap selamat bertanding kepada semua calon-calon khususnya di N13 Pantai Dalit. Uh -huh. uh, saya minta biarlah uh, kita uh, seramai tujuh orang yang cuba uh, apa ni memenangi hati pengundi di N13 Pantai Dalit ini uh, saya mengharapkan uh, proses yang kematangan ketika berkempen tanpa tomah-tomahan mm -hmm. tanpa apa orang cakap uh, tanpa membuat kenyataan-kenyataan yang uh, agak melukai hati darah satu sama lain mm -hmm. so semua calon baik-baik tapi semua calon anak Pantai Dalit baik tapi mungkin ada satu yang boleh dijadikan pilihan hati wow. oleh semua pengundi di luar sana. Sempat selit. Ya? Baik, kita melihat kan anda juga saya kirakan antara yang uh, takkan lepaskan uh, peluang untuk berkempen. Uh, ya. Yeah. Apa mungkin dalam siri kempen anda itu luahan pengundi-pengundi di sini adakah mereka uh, menyatakan mahukan perubahan yang bagaimana kepada anda dan mungkinkah ini sebenarnya masalah yang anda rasa memang sudah ada dalam manifesto diri anda sendiri ataupun bagaimana Alfiam? Uh, saya mendengar hmm. uh, di di lapangan uh, keluhan atau posisi hati masing-masing hmm. terutamanya pengundi-pengundi N13. Saya menghormati semua keluhan itu. Tapi bagi saya, uh, saya insyaAllah tidak akan menggunakan segala keluhan-keluhan tersebut sebagai <coughs> senjata kepada saya. Bagi saya uh, saya berniat untuk meneruskan 14 hari kempen ini untuk uh, apa? lebih kepada uh, menyampaikan hmm. uh, uh, apa bagaimana seorang Alfian itu cuba untuk memberi komitmen kepada rakyat uh, Pantai Dalit sekiranya di diberi mandat. Hmm, yeah. Okey, saya saya sentuh sikit. Ramai waktu saya turun di bawah, ramai yang bertanya, uh, "Boss, apa, apa kalau apalah kau punya manifesto pistol dorong bilang kan kalau kau menang bagi saya uh, sebenarnya agak berbeza sedikit bagi saya saya tidak tahu calon yang lain kali ini uh, saya turun berkempen dalam siri uh, PRN 17 uh, apa ni 17 kali, kali ini uh, saya tidaklah uh, datang dengan siri ataupun apa ni perancangan manifesto aslina tapi yang saya cuba tekankan uh, saya tidak akan berjanji apa pun memberikan komitmen yang bagi saya uh, ya, uh, apa ni bagi saya yang selalu sebab saya faham hmm. dulu abis, tel, setiap kali pilihan raya kita kita selalu dengar apa janji yeah. uh, apa di harapan yang cuba dibuat jadi kali ini bagi saya saya tidak akan berjanji kepada mana-mana pengundi N13 Batu Dalit tapi izinkan saya Berjanji satu perkara sahaja, iaitu saya ingin berjanji kepada diri saya, saya niat baik-baik sekiranya saya diberikan mandat uh, untuk uh, memenangi ataupun uh, untuk uh, mendapat mandat daripada pengundi-pengundi uh, N13 -pengundi Pantai Dalit. Saya ingin berjanji selama lima tahun ini, saya ingin komited commit, untuk memberi khidmat bakti. Saya ingin menjadi yang berkhidmat kepada rakyat N13 Pantai Dalit. So maka lima tahun akan datang, Uh, saya sendiri ingin ingin melihat semada saya berbaloi, adakah saya berbaloi untuk dipertahankan uh -huh. ataupun tidak? Ah, jadi 26,346 pengundi akan meletakkan KPI kepada anda. Kan? Mungkin, ha, mungkin, ada KPI untuk lima <coughs> tahun ini. Mana yang buat, mana yang tidak bagus? Um, ini soalan yang mungkin. Um, mengusik sedikit anda bertanding ataupun melawan uh, penyandang di sini yang merupakan uh, sepupu sendiri bagaimana kepayahan kesusahan bagaimana uh, unitnya hmm. unitnya penduduk pantai dalit ni uh, 26346 ini sebenarnya uh, 70% je hmm. di kalangan uh, apa ada kaitan saudara ada talian persaudaraan ha ah. uh. Jadi so, uh, betul memang saya dengan uh, yang berhormat Datu Jasni Dayak, uh, mempunyai kaitan sepupu. Bapak saya dengan Mama di diberani. Hmm. Uh, begitu rapatnya talian persaudaraan. Tapi bagi saya, uh, uh, bukan saja dalam ruang uh, lingkup keluarga, bahkan di luar lingkup itu kepada seluruh uh, Pantai Dalit, uh, adalah bersikap adil kepada semua Uh, uh, pengundi di luar sana hmm. Bukanlah melihat uh, tekanan kepada uh, Kedua-dua calon ini hmm. Biarlah kami dinilai uh, Yang berhormat hmm. Telah pun menjadi ber yang berhormat selama 5 tahun Dinilai sebagai uh, uh, Apa yang telah dia berikan kepada Rakyat hmm. selama 5 tahun sebelum ini Dan biarlah saya Sebagai uh, calon Baru hmm. yang di, uh, ditampilkan Oleh barisan nasional uh, uh, Dinilai Berdasarkan apa uh, berdasarkan uh, diri saya yang yang telah mereka lihat hmm. uh, yang telah uh, bersama masyarakat uh, selama lima tahun ini. Baik, hmm, right. sangat positif sebenarnya anda ini. Dan di penghujung ni mungkin anda boleh katakan sesuatu kepada pengundi anda, mungkin anda nak menyampaikan pesanan bersempena 29 November nanti. Silakan. Eh uh, kepada seluruh pengundi N13 Pantai Dalit. Hmm. Uh, nama saya Alfen Bin Zambas. Saya gunakan ruang ini untuk uh, merayu, memohon dan meminta agar berilah saya peluang uh, pada pilihan raya kali ini untuk memberikan khidmat bakti, untuk menjadi yang berkhidmat kepada anda sem semua untuk tempoh lima tahun. Setelah lima tahun, berilah penilaian semula kepada saya. Sama ada saya ini berbaloi untuk dipertahankan untuk akan datang mm -hmm. ataupun tidak. Semoga semua dapat sehat-sehat belakang, semua dapat turun mengundi. 29 hari bulan nanti ramai-ramailah turun mengundi. Jangan lupa undi calon 7 Alfian Sambas Barisan Nasional. Baik. Itu sudah promo sudah kipik ah, sudah. Saya ada satu lagi set <laughs> khas. ini saya suka paling suka dalam banyak banyak ini yang paling saya suka ini okay. adalah soalan pantas yang saya berikan kepada setiap calon saya berikan satu uh, satu kata uh, perkataan anda jawab dengan satu perkataan okay. tak boleh okay. tak boleh fikir okay. kalau anda fikir Berapa maknanya saat? tak ada kosong per kosong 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 <laughs> satu saat. Okey. Okey. <laughs> Berapa sebelum, soalan ni? Lima. lima. Okey lima. Tak sepuluh. Baik, lima cukup. Baik. Lima cukup. Kita berikan yang pertama. Pantai Dalit. BN. Okey. Dato Jasni Daya. Jom kempen dengan terhormat. Okey. Oh, oi, satu perkataan. Saya ingat jom kempen tadi lain ya. Lain. <laughs> ah. Uh, Barisan Nasional. Menang. Sabah. Maju ke depan. Alfian Sambas. M13 Pantai Dalit. Wah, tahniah, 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 tahniah. Baik, itu antara yang pantas sekali walaupun saya kata satu je perkataan. Tapi live ya, semua. Baik, terima kasih, terima kasih saya ucapkan kepada saudara Alfian Sambas, calon Barisan Nasional untuk Dewan Undangan Negeri N13, Pantai Dalit. Uh, merupakan calon nombor tujuh Barisan Nasional. Selamat berkempen. Terima kasih kepada anda juga di atas perhatian sudi bersama-sama dengan kami. Jangan lupa like, share, follow, subscribe semualah di kesemua platform Digital Malaysia Gazette kita berkampung di sini di Sabah untuk terus rapat mengikuti perkembangan semasa pilihan raya negeri Sabah ke-17. Selamat maju jaya kepada anda, juga kepada semua-semua calon dan kita akan terus mencari dan menerjah calon-calon yang bertanding di kalau boleh di semua 73 dewan undangan negeri. Baik, kita jumpa lagi. Sekian dulu dari saya Haslina A.R. Maludin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. #SabahMemilih. Bye.